COVID vaccination program gidamta mayang Imphal Konchak Mamang Lekai Community Hall dane khona laigise masi program se sponsor tawbirapa medical directorate nane organize tawisna mayang Imphal Konchak Mamang Lekai club ne amadi Manipur State Bharat Scout and Guide ka pullaga tawminaba program ne Cikpa pagadi lai ho pagadi tinuk pagadi sa dosia ai nuala ko su makata tinara magadi atai hida amta sabe ate tera suta mona tan ko ko ta bas beka ko tinda ka tera suta mona tan sabe ai to atu aku ini bisa ko pa yu ba lu ko pa tera asin me ye ban suda tadi sa pa sa di sini mo ni ko mana Musiki charging di suka apa ya? Charging di kafe ada, even hero di suka apa ya? Itu juga. Karena case tahun ini kami dah beri di mana di sana atau betul jadi maman pada di Julai jadi ada kan di kota kalau tadi di point di suka apa ya? Ada dah nasai matu di Jun hari ini orang charging di suka apa ya? Kalau charging di sini saya pergi operation theater ada pusat logo kampung di tahun dari apa apa nasi semua tahu kampung di na tahun berjaya dia itu angan semua mama itu tahun sudah itu apa fokus. Angan ini hari program nak cuma tersuka apa ya? Aduh ni kerja jadi yang aham badi suruh ni dia kokot kita boleh ni tak? Dia kokot kita yang tahun ini jadi mungkin ini dah hilang apa ni saya tidak kokot itu. Aduh mulai kerja mungkin ni aduh vaksin tak pada apa lagi hari program nak pada di mana di lain ni. Tak program nak cuma mungkin dah vaksin tak pada apa yang boleh itu. Masyarakat ini aham badi suruh yang dia timing boleh jadi mari mangani suruh kita kesukaan itu atau main tahu gitu. Vaksin kafe harga mari hidak sahaja kerja itu. Nasi COVID vaksin kafe na ayam orang hidak ayam hidak sahaja hidak sahaja itu dia. Maka ada tu cara ni. Hidak ayam bawa sahaja terus teras kamu ini akan buka cepat akan cara. Ini amat hidak sahaja sederhana. Hidak sahaja itu ada di hidak sahaja itu jauh takau hidak sahaja itu tak ada. Ini ini apa yang hidak sahaja sahaja itu tidak boleh. Sudah ada siswa yang sudah su kami bahang boleh so ayat tu kami boleh bawa ini yang kami. Hello, apa ini wall IP lagi?
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. See you on my next video.